Yo, what's up? Welcome to my channel. Nama saya Hasan. Kita kembali lagi ke dalam rancangan WS, WH. Okay, sebelum tu saya ingin mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan. Okay, semoga kita punya amalan dan kebaikan diterima oleh pencipta. Okay, and selamat berpuasa kepada seluruh muslimin dan muslimat. Okay, jangan lupa tak boleh bawa plastik hitam. Jangan tiba-tiba tukar nama pula eh. Okay. Okay, so hari ni aku tak sure kalau aku reaksi ni pada good time or good moment or not lah. Tapi tak apalah, sebab dah tertunda. Sebab hari tu aku tak rekod lah, tapi footage tu jadi macam barai, suara pecah-pecah. So aku re-record balik dan aku release now. Okay, so basically kita ada sedikit pertelingkahan lah berlaku antara apa internal punya clique lah. The J Muhammad dengan MVL berendang lah. Dia berendang, okay, dia beef. So dua-dua ni keluar diss track. Tak sure lah apa punca dia kan. Padahal satu kolektif je dulu kan. J daripada Lawala, MVL daripada Blanco lah. Okay, diorang ada release diss track and masing-masing tembak masing-masing. So, yang aku punya informer bagi tahu yang first diss track keluar dulu ialah J Muhammad lah. Reaksi tu lagu daripada J, and then kita proceed ke diss track kedua daripada MVL lah. So jom. The fuck siya Muhammad ni. Tak ada muka Dima, terus bagi fuck. Let's go. Hey yo, Muhammad Poyo dengan Polo tak ada kuda. First line dah berapi lah. Polo tak ada kuda. Two face rapper yang tak ada rupa. Gigit style aku macam ular, macam tular. So ni personal attack lah. Jay kata MVL bite dia punya style lah. Okay, we we'll see how it goes. If dengan kau tinggal tulang, nak sembang brother style bender. Kau kena blender, rap busuk macam spender. Itu random lah. Rap bucuk lah. Rap busuk punya spender. Tapi kalau aku tengok dia punya internal rhyming power lah. Tiada siapa faham, kau cuba curi crowd. Family kau sendiri pun tak proud dengan kau punya pantun. Sekejap, family as in family keluarga ke, atau family as in the crew fam lah? Tak, aku rasa mungkin dia nak jadi pun kat situ. Eh, pun pula. Nak jadi double tundra. Rhyme ke laut, that's why style orang engkau lano. That was smart lah, style ke laut, style orang kau lah nun. Takde. That was a good one lah. Oh tak mahu sanjung, kepala lonjong, tak mengaku tiru sudah kancong. Lonjong tu aku tak faham maksud dia apa, kenapa. Kancong tu aku tahulah bahasa Cina kan, dia macam dah bimbang lah, takut lah, kelangkabut lah. Kancong. Damn son, takde ihsan, salin lisan dapat kesan, tak dapat pesan. Fuh, this rhyming dahsyat lah. San, Ehsan, Salin, Lisan, tak dapat kesan, pesan. Dah lima internal rhyming tu. Still tak nak mengaku, rap merapu, kru kau mantul pun sebab ada aku. Wah, ni kira self-proclaim ke apa? Kru kau mantul sebab ada aku. Tapi nak kata susah agak kan? Sebab Blanco ada Yang Arif kan? Like, Yang Arif like, it's one of the OG. KG Squad, let's go. Alright. Kepala bapak kau. Kita orang dah lama grimy before Kuyashi. Wah, grimy before Kuyashi. Aku baru tahu yang Kuyashi ni is like apa, Imaniac punya collective lah, group macam tu kan. Tapi ada a few song dah release, lepas tu tiba-tiba macam gone kan. So grimy ni style-style rap yang macam ni lah, yang macam garang-garang, yang garing-garing lah. Westside Gun lah, Conway, MF Doom. Mad Rock nak jadi hip hop buase. Mad Rock nak jadi hip hop buase. Diorang dulu rock ke apa? Aku tak tahu lah. Tapi kalau betul diorang rockers dulu, man, aku rasa line ni memang kena tepat kat muka lah. Penulisan pun ku ajar sampai berhasil. Wah, Sifu. Tapi kau tetap wack macam tai. Wack macam tai eh. Okay. Kopi kau, hati busuk boleh bau. Imaniak lagi better dari kau. Tapi yang main ni memang power kan. Kalau korang tak pernah dengar lagu dia, korang try dengar. Dia punya diction tu style lah. Dia delivery pun style agak. Dia memang underrated MC lah kan.
kau tak pernah dapat saing-saing. Bars kau still tak up to par dengan yang lain. Dasar kemaru, nak jinakkan ular takkan patuh. Pasti kena patuh. Patuh kan, patuh tu dia apa orang kata, rhyming halus-halus. Aim kepala kau dengan red dot headshot. Oh, garang lah. Red dot terus. Kau sebenarnya jealous dengan rap code. Rap code tu apa? Aku tak tahu tu. Group ke album ke apa, nanti aku study balik lah. Memang maut. MC virtual salah ritual, kena lauk tengah laut. Oh, this one nice lah. Maut, laut, lauk, virtual, ritual. Bodoh amat. Aku rasa in terms of rhyming skill, J memang pergi ke. Belum tamat. Kau perasan nombor satu, tapi cuma level Fas Ahmad. Kesian Fas Ahmad kena petik. That was a, like 2 minute punya track. No chorus, no shit, just punchline. Marah. Tapi why Emaniac datang in the picture ke? Okay, so now it's the second diss track by MVL kali 2. So basically dia reply to Jamie diss track lah. So jom let's go, kita dengar. Oh, siap ada petikan Al-Quran lagi tu. Kecelakaan besar bagi tiap-tiap pencaci pengaji. Oh, sheesh. Api beat dia sedap, asyik. Sampling korang ni boleh tahan lah. Let's go. J Lahanat. Hey yo, bitch, sampah ni. Tapi yang perut yang ad-libs tu memang korang tahu siapa bunyi lah kan. Sarung lu pun sebab blanko. Tolak polo spot kau nak bayar dengan bu. Tolak polo spot kau nak bayar dengan bu. Very personal issue kan. Miskin adam, konon MC keramat. Ayo bangsai. MC keramat. Maksudnya MC that keramat ke atau that place keramat? Muka lagi buruk dari besi karat. Random tu besi karat tu lah. Let's go. Kat padi tunduk MC babi ber. Asal tiba-tiba stop lah. Saya muka lagi buruk dari besi karat. Takat padi tunduk MC babi bertandung. Mengaku sufi mabuk sambil batuk sembang karut. So ni kau boleh tengok dia punya rhyme structure tu. Ada tunduk, bertanduk, mabuk and then karut tu lah. Kalau kau tengok dia punya rhyming tu, aku rasa ni kira macam battle who have the better internal rhyming and then multi lah, siapa boleh pergi kan. So style versus style lah. Rapper aku petty shit, crowd limited bantu. Pergi mampus mak kau, siapa lama atau baru. Seorang tadi main bapak, seorang main mak, boleh lah dua-dua ambil kau. Now kiss. Yang penting lihat hasil, bukan jilat untuk uji. Dan rezeki datang, mamat ni terbalik Nabi. Okay. Wah, jilat untuk uji eh. Okay. Ula topeng buka, akhir tag psychotic crack. Tag psychotic crack tu aku serius tak faham. Terperangkap nak maju, hantar distract. Nak maju, hantar distract. Okay. Budak degil, patut stay duduk kampung. Takkan sembah kau, bitch, barai sakai patung. Barai sakai patung, aku tak apa-apa faham. Dia just simply nak rhyming. Modal hanya karung busuk, freestyle belum khatam. Tamat kau senang macam habis kayu kadam. This two line, straight fire. Straight fire. Lama aku tak dengar perkataan mukadam. Dekatan yang mukadam tu ending ni just nice lah. Dia punya the continuity tu memang cunz lah. Sembang bantul, potong sampel pun pian bagi. Alamak, someone giving up the personal attack. Sheesh, banyak rahsia eh di bawah kolong. Kutip masuk belakang macam sampah bawah kaki.
So yang seorang kata kutip kau masuk dalam group, yang seorang kata kalau aku tak ada, crowd kau tak ada, macam tu lah. So everyone pointing fingers lah. Kita tak tahu mana satu yang betul kan. So kita dengar lah. Battle budak lawa lah, perangai paling buruk. Oh dia petik lawa lah. Budak lawa lah lah, bukan dia kata lawa lah lah. So one of the member. Mahu jadi cikgu engkau pelajar paling teruk. Oh sheesh, dia punya rebuttal tu dahsyat lah. So this is one thing ah, bila kalau kau kena diss kan. So kalau kau go second kan. So kau ada macam banyak point lah kalau kau nak rebuttal lah. Tapi kalau kau go first kan, kau yang buat the distract kan, kau kena ada dalam. Aku rasa kau kena bagi line yang betul-betul solid as fuck lah. Tapi tak tahu lah, ada setengah orang macam bagi first distract macam suam-suam kan. Mungkin dah tunggu rebuttal dan dia reply balik kan, the second track kan. Tapi depends on the MC punya apa skills lah. Ular tukar sarang waktu bergaduh dengan trash. Oh, ular tukar sarang tu. This is a really good flip lah. Sebab kau kata Jay about nak tiru style ular kan. Tukar sarang ni boleh kata macam tukar attitude ataupun perangai ataupun tukar peribadi lah. That's a good one lah. Dia punya rebuttal gempak agak lah. Menghibur nak turun show blanco simpan hidupnya stress. Oh dia betul bagi weh. Stafford dan pundit hilang kena hembus dengan hacks. The hex dalam konteks ni macam kalau hex on my context is numbers lah. Ataupun macam kalau kau main game kan, the hex stats lah. Macam tu lah. Sebelum keluar distract minta maaf dekat text. Sebelum keluar distract minta maaf dekat text. Sebelum keluar distract, maksudnya sebelum keluar distract kau minta maaf kat sorry aku nak distract kau text macam tu. Ini kalau ada screenshot ni pergi jauh weh. Okay lagi matrok daripada mat. See dia rebuttal. Okay I see you. Rempit, typical Melayu, sampah pemikiran sempit. Aim kepala aku duri sampai cara sumpit. Aim kepala aku duri sampai cara sumpit. Oh, cara old school lah. Kampung lah. Please ada screenshot siapa jealous putar pelik. Oh, someone keeping up the screenshot. Someone have the receipt. Ooh. Fuck your hidden movement. Bedroom tak respect. Aku datang eject CD kau straight up disrespect. Elok hilang kawan daripada hilang kawan. Wah, ada some straight G punya line lah. Elok hilang kawan daripada hilang kawalan. Yalah, kalau hilang kawalan nanti kan membunuh kan satu kes pula kan. So sometimes kau tak boleh guna, tak boleh terlalu melulu lah. Tak boleh terlalu ikut sangat ego dan amarah tu kan. Sakit mental bunuh diri sebab dah tak tahan. Bapak perasan, perhatikan bangsat yang perlukan perhatian. Ha. Tu. Bapak perasan, perhatikan bangsat yang perlukan perhatian. Budak degil, patut stay duduk kampung. Budak degil, patut stay duduk kampung. Budak degil, patut stay duduk kampung. Kampung mana? Stay duduk kampung. Aku tahu lah, aku tak pernah research some of the rapper. Budak degil, patut stay duduk kampung. Anjing, motherfucker. Balik bangsa. At least spring tu, random shit. Produced by Shogun. Shogun ke Shogun? Fuck Asesino? Siapa tu? Main macam lah member hantar distrik letak petikan lah. Ayat-ayat. Okay, so kita dah reaksi dua distrik daripada J and MVL lah. Seorang daripada Lawa Line, seorang daripada Blanco Music lah. Okay. So my personal opinion, ni aku cakap personal opinion aku lah. Tak ada kena mengena kawan ke, rapat ke, kenalan ke, whatsoever kan. This is a matter of my own opinion lah. Kalau kau rasa macam kau rasa aku punya opinion tak valid, kau boleh bidas lah kat bawah tu lah. Okay. So terpulang korang, mana satu korang rasa gempak ataupun yang menang antara distract ni lah. Tapi my pendapat is in terms of directness of punchlines dan ke apa kejituan tu, aku boleh bagi kepada Jay lah. But in terms of rebuttal, ya sebab dah rebuttal kan. Tapi the way how MVL flip and dia punya music arrangement, music, rhyme, aku rasa I have to give to MVL lah. Rhyme dia lebih kemas sikit lah. Tapi walaupun ada certain rhyme dia tu macam kau dengar macam tak masuk akal kan. Maksud dia macam
apa benda tu, ha, macam tu lah kan. J, aku tak rasa yang dia all out for that diss track ataupun diss kadang nak buat diss track. Aku rasa mungkin dia boleh give more, or we need to wait for him to reply the second track or whatsoever. But if tak ada reply, so it is what it is lah, habis kat sini je lah, everybody putting out the diss track kan. In terms of straightforwardness is J lah. J memang bagi straightforward je lah, tak ada banyak sangat benda-benda yang macam rhyme-rhyme yang terlalu keras sangat dia punya internal and maltese dia untuk membuatkan dia jadi macam macam terlalu kompleks ke apa. MVL side punya rhyming dia macam terlalu macam to, you wanted to get that vibe kan, or dia punya skill, so sometimes dia dah kacau structure of the punchline tu kan. P ada, ada a line tu memang aku macam the katam mukadam tu, continuity tu memang solid lah, that, that particular line memang solid lah. J bagi direct je and tak ada, I mean like very complicated punya rhyming ke apa kan. So kau boleh tengok lah, masing-masing punya style is mostly is about the Maltese and internal rhyming kan, and then style delivery flow and music punya style. Ni set-set macam yelah Griselda and then MF Doom punya style apa semua kan, Wu-Tang. Okay, nothing much. And kalau you want me to pick a side, I won't choose lah. Senang kan, aku tak bagi pendapat kan, siapa nak menang kan. Okay, up to you lah. Aku bagi korang kelonggaran untuk korang pilih lah siapa yang korang rasa power. Nanti kita buat pool lah, kita buat pool lah. Okay lah kan, masing-masing dengar and masing-masing decide which one is good lah. And okay, one thing I want to say lah, okay. So dalam kehidupan ni kan, is regardless kau pioneer ke, kau tak pioneer ke, there is always someone akan perfectkan style tu lah. Contoh macam aku lah kan, aku is like one of the, bukan one off, bukan one off lah, aku kira macam kerampai ini kat Malaysia, tapi budak-budak bawah aku dah power gila pada aku. So dia orang yang perfectkan style-style yang aku tak dapat buat kan. So kena ingat lah kat situ kan. So certain things dalam dunia ni kau memang kena let it go, be humble and always learn lah. And even though aku macam dah kram like 12 years and aku still keep on learning lah. Daripada OG-OG ke, daripada new people ke. Kadang-kadang aku tanya kat budak-budak baru, lepas tu dia kata, okay, buat macam ni, buat macam ni kan, apa lagi nak kena improve kan. Sebab kita manusia kan, kita bukannya sentiasa perfect. Anyway, always need to have room for improvement lah. So kalau kau boleh, sejenis yang boleh menerima teguran orang and kau rasa macam teguran tu boleh masuk and improvise diri kau, and why not kan? And so pioneer still pioneer. So macam aku cakap, sooner or later people akan lebih daripada kau lah. Because pioneer tu dia macam kickstart je. And kalau kau nak kata in terms of pioneering pun, banyak je rapper-rapper yang dekat US yang pioneer style macam-macam, and dia orang pun mungkin tak dapat recognition, orang pun tak kenal. And people that maybe bite styler ataupun yang inspired by them kan, dia orang improvise lagi better kan. So why not? And tak kisahlah. So if the style is gonna be better and the song is gonna be nicer, and semua orang boleh get the benefit is, semua orang suka, and yeah, it is what it is lah. Okay, so like aku cakap tadi, benda ni tak ada apa-apa personal opinion ke apa. So it's between them lah. Okay, macam aku cakap, so if about this track ni, dia macam tandingan debat lah. So kau kena explain yang kau ni memang on the right side lah, untuk pendengar-dengar macam, oh dia ni betul ke tak betul kan. So macam if beef happen, korang boleh dengar je, layan je, tak payah nak batu api ke apa. So kalau korang rasa dia menang kan, korang rasa ni, kau beritahu lah apa, kenapa kan, macam ni kan, kenapa dia ni macam ni, macam ni kan. Okay, so discussion boleh macam biasa kat bawah, and jaga adab. And kalau komen yang bukan-bukan, aku delete je lah ataupun aku pin lah. Okay, apapun guys, thank you so much. And aku harap aku punya react ni ada function lah kat korang lah. But for me, aku rasa if you want to learn rhyming technique and punchline, aku rasa these two track korang boleh buat reference lah. Sebab jarang, aku rasa boleh kata sikit je lah this track yang sounded like this. And then yang ramai yang pakai skill-skill, yeah, rhyming macam ni, teknik lah. Okay, korang boleh study. Okay,
Okay, apapun, take care guys and selamat berpuasa. And jangan tersalah tekan pula grab dengan pak andah tu kan. Hati-hati sikit bahaya tu. Ya, kita manusia, kita alpa kan, kadang-kadang tertekan kan. Okay, selamat berpuasa and selamat berbuka puasa. Semoga kita dapat puasa penuh kan, insyaAllah. And yeah, kita isi bulan mulia ni dengan amalan-amalan yang baik. Apapun, much love. Bye-bye. Yosh.